Rahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi wa man da'a bi da'watihi wa tamasaka bi sunnati wa jahada fi sabilillah ila yaumiddin. Pengerusi tetap Presiden Tuan Anwar Ibrahim, Pengurusi Majlis Penasihat Keadilan Dr. Wan Azizah Sekalian rakan-rakan pimpinan Perwakilan dan pemerhati Perasaan saya sekarang bercampur baur Pertama, saya bangga Kerana setelah lebih 22 tahun Keadilan hari ini muncul sebagai parti yang cukup besar berdaftar di 222 cabang di seluruh negara dari Perlis hingga ke Sabah. Menjadi satu parti pelbagai kaum yang cukup besar diukur bukan saja dari segi jumlah keanggotaan tetapi juga kekuatan ahli parlimen ahli dewan negeri dan juga uh, kekuatan organisasi yang cukup baik dan berpotensi. Saya cukup bangga. Ketika mula-mula ikut menubuhkan parti seawal April 1999, tak pernah kita terbayang kita akan berada dalam keadaan sekarang. Perasaan bangga itu cukup tebal pada diri saya. Kedua, hadir juga dalam diri saya ini perasaan bimbang. Rupanya menguruskan parti ketika tidak ada kuasa lebih mudah daripada mengurus parti ketika kita merasai nikmat kemenangan. Ujian dan cabarannya itu berbeza. Waktu kita kalah dan tak pernah mengecap nikmat kemenangan, ukhuwah dan silaturahim sesama kita itu cukup mantap dan kuat kita boleh menunjukkan saling hormat antara kita hormat antara anggota dengan pimpinan adab tertib sopan akhlak sehinggakan kalau kita turun ketika pilihan raya kita turun dengan satu kepuasan kenikmatan dalam arus perjuangan walaupun hakikat setelah kita masuk kita kalah tetapi solidariti silaturahmi sama kita tu cukup kuat di mana juga kita berjumpa bertegur sapa kita betul-betul wujud sebagai satu keadaan yang istilah al-Quran disebut ka'annahum bunyanun marsus ibarat suatu susunan batu bata yang kukuh yang mendokong perjuangan waktu bila ni waktu kita tak pernah mengecap nikmat kemenangan ujian setelah kita menerima nikmat kemenangan ini menjadikan saya cukup bimbang kita melihat satu sama lain dengan penuh rasa syak wasangka menyerang saudara sendiri itu satu kenikmatan baru pada kita melihat kalangan yang berbeza pandangan dengan kita sebagai musuh yang lebih kuat berbanding lawan sebenar kita di kalangan parti politik lawan. Sehingga satu tahap melihat barisan kepimpinan di atas ini adalah orang yang patut dilayan kalau kita tak setuju tanpa adab dan sopan. Ini menjadikan saya bimbang. Kebimbangan itu masih boleh diubati. Yang boleh mengubatinya itu kita sendiri bukan orang lain. Tanya diri kita sendiri, kita nak bergerak sebagai satu pasukan yang kuat bersatu padu atau sebagai satu yang penuh dengan kabilah yang berpecah belah. Soalan hanya kita boleh jawab. Taat kepada pemimpin satu kewajipan organisasi. Taat sifat terpuji. Taat ini sifat mahmudah. Orang Islam dalam solat ada imam. Imam takbir ratul ikhram, kita ikut. Imam rokok, kita ikut. Imam sujud, kita ikut. Sekali kita tak ikut imam, solat kita terbatal. Kalau imam tak betul, kita boleh tegur. Dalam solat ada cara tegur imam. Bila kita di luar organisasi, di luar solat jemaah, dalam organisasi. Kepatuhan kepada imam itu disiplin dalam solat jemaah kita. Ini kita nak kena ingat. Imam rokok, kita rokok. Itu bukan makna bodi imam. Itu taat dan patuh pada imam. Imam baca solat, baca dalam semayang salah. Tegur dia, Subhanallah Imam lupa Imam lupa, tegur itu, itu ada cara Dalam semayang pun boleh tegur, apalagi di luar Boleh tegur Tambah datuk Si Anwar Tegur, dalam mesyuarat Tengok, semua ni yang ada dalam MPP Semua jadi saksi Berapa banyak pandangannya disanggah Berapa banyak pandangan dia ditolak sampai dia kadang-kadang terpaksa merayu ini pandangan saya ada lagi yang bagi pandangan berbeza untuk mengatakan watak dan sosok Anwar Ibrahim ni orang yang tak boleh ditegur, orang yang tak boleh dikritik, orang yang tak boleh disanggah itu pandangan yang tidak tepat sama sekali. Sosok ini sangat terbuka untuk kita serang. untuk kita tegur. Tegur mesti ada adab. Mesti ada akhlak Tegur guru, boleh Adab, kena ada Tegur ibu bapa boleh Adab, kena ada Tegur pemimpin, boleh Adab dan akhlak, kena ada Ini mesej kita Bukan kerana namanya Anwar Tapi dia segi umur Dia lebih tua dari kita Saya 59 Datuk Siana 74 10 kebelan 8 ni 75 saya baru 59, nampak macam 39. Tak ada masalah. Datuk Siwana 75, nampak macam 95. Umur, hormat pemimpin dari segi umur. Hormat pemimpin dari segi dari segi pengalaman. Hormat pemimpin dari segi pengorbanan. Hormat pemimpin bukan bodoh pemimpin. Hormat 2010 saya menemani Datuk Si Anwar ke Mesir menghadiri kongres Parti Liberal Mesir. Datuk Si Anwar bagi ucap utama wakil dari Thailand Perdana Menteri Abisid. Habis saja kami berkunjung ke rumah Syekh Ikhwan Muslimin, Syekh Muhammad Badang. dan Syekh Mahdi Akif. Semua ramai di rumah dia. Naik kereta Peugeot dua tiga kali bertukar. Ikhwan pada masa itu sedang nak melakukan pertukaran pimpinan. Daripada Syekh Mahdi nak beralih pada Syekh Muhammad Badi. Mereka jemput Datuk Siano untuk bagi pandangan, bagi input. Saya tengok sendiri bagaimana pimpinan ikhwan ini menghormati sosok bernama Anwar Ibrahim. Hormat mereka kepada dia. Saya tengok sendiri. Saya sempat menemani dia berkunjung ke rumah Presiden Habibi. Beberapa hari sebelum Datuk Si dihantar balik ke penjara Sungai Buloh 2015. Saya boleh tengok bagaimana cendekiawan kawan Muslim di Indonesia menghormati pengalamannya, pengorbanannya, sumbangannya kepada umat. Saya tengok sendiri. Saya sendiri menemani Datuk Si Dr. Wan Azizah, 2012 ke Istana Presiden Erdogan di Turki ketika beliau diminta memberi ucap utama sempena Arab Springs kepada tokoh-tokoh politik, para diplomat, business leaders, pimpinan media di Istana Presiden. Saya tahu berapa, berapa banyak dia dapat bayaran emolumen, ratus ribu juga lah. Sebab saya lepas tu saya dapat dan masuk dalam akaun parti. Saya melihat sendiri sosok ini. Tentulah aneh ketika dia memimpin parti keadilan kalau ada di kalangan kita harap-harap tak ada tapi kalau ada melihat bahawa menghormati beliau itu diberi konotasi seolah-olah membodek memuja seolah-olah sosok ini tak boleh langsung ditegur saya katakan itu salah besar tak betul sama sekali Saudara yang saya hormati sekalian saya minta maaf lambat masuk tadi pengurusi tetap saya dari jam 8 pagi tadi mengadakan mesyuarat dengan peguam-peguam parti di bilik belakang masih berlangsung. Saya minta izin sekejap sebab nak berucap. Parti telah menerima surat notis daripada pendaftar pertubuhan untuk setia agung mengemukakan penjelasan terhadap sejumlah aduan yang telah sampai kepada ROS pendaftar pertubuhan berkenaan dengan proses pemilihan yang telah diadakan baru-baru ini sejurus mendapat surat itu perkara pertama yang terfikir dalam kepala saya ialah saya mesti bersedia untuk keadaan yang paling sukar paling buruk seumpama yang berlaku pada DAP 2013 seumpama yang berlaku pada MIC 2015 tapi percayalah saudara dengan dokongan rakan-rakan pimpinan lama dan baru, saya tugas saya yang terakhir sekarang ni. Ni sekarang terakhir. Lepas ni saya tidak lagi setiausaha agung. Tapi untuk minit-minit terakhir ini, percayalah saudara menjadi saksi. Saya Saifuddin Nasution akan mempertahankan parti ini sehabis daya daripada sebarang tindakan yang akan datang daripada pendapatan pertubuhan. Saudara yang saya hormati sekalian Saya nak akhiri dengan dua saja lagi perkara Tok Mat jangan bunyi loceng sejak Tok Mat Saya baca Quran Saya baca tafsirnya Saya sangat terkesan Dengan pengajaran peristiwa Uhud Perang Uhud Perang Uhud ini Rupanya dia menimbulkan Melahirkan empat watak Empat golongan pengikut Yang pertama Belum pun melangkah ke medan perang Mereka sudah tarik diri Sebab Ketua mereka memberi satu cadangan strategi perang Pada ketua ini Strategi perang ini yang paling baik untuk Nabi dan para sahabat dan tentera Islam menang tapi Nabi menerima cadangan strategi yang lain. Tak terima cadangan daripada ketua ini. Oleh itu ketua ini kata, "Wahai Rasulullah, kenapa mesti dengar nasihat orang keliling kamu yang tak faham strategi perang? Aku yang paling baik cadangan strategi." Tapi Nabi stick kepada cadangan lain, tolak cadangan ini. Ketua kumpulan ini kemudian mengajak pengikut dia Jangan ikut Nabi untuk keluar berperang Awal lagi hanya kerana cadangannya tak diterima Itu yang pertama Watak yang kedua Tentera pemanah di atas bukit Nabi pesan empat kali Kami kalah sekalipun di bawah jangan turun Kami menang pun jangan turun Empat kali Nabi pesan Hakikatnya ialah mereka tak patuh arahan ketua. Mereka tak patuh. Mereka turun juga daripada bukit. Ini watak yang kedua, arahan pemimpin mereka tak ikut. Yang ketiga, mereka ikut perang. Kemudian timbul khabar angin nabi telah terbunuh. Mereka tak semak khabar angin itu, mereka patah balik. Balik meninggalkan medan perang. Yang keempat, watak yang sing and swim, thick and thin, susah dan senang bersama dengan Nabi. Seperti Abu Bakar, seperti Omar, seperti Osman Ali dan sebagainya. Kekal bersama Nabi. Uhud, peperangan Uhud. Dia memberikan kita pengajaran. Pertama, kepatuhan kepada arahan ketua yang dibuat secara mesyuarah sebagai sebuah pertubuhan. Yang kedua, kalau pandangan kita bagi diterima, kita istighfar. Kalau pandangan kita ditolak, alhamdulillah. Bimbang takut pandangan yang diterima itu membawa mudarat. Itu akhlak yang diajar oleh Islam. Yang ketiga, tidak salah kekal setia dengan pemimpin selama pemimpin tidak mengajak kita mengelak lari daripada prinsip perjuangan dan melakukan maksiat dan kemungkaran. Ini prinsip-prinsip yang saya nanya. Sebab itu saudara, poin saya yang terakhir ialah saya kena betulkan sikit lah ya. Pemilihan dah berlalu. Saya dengan Rafizi ini sangat akrab. Exam masuk penjara, saya timbalan. Setiap usaha saya, arwah Adlan Benan Omar. Mentor Rafizi di Malay College. Rafizi masih bekerja di London. Kita lantik Rafizi sebagai exco pemuda keadilan pada ketika itu. Dan beliau mengikuti keadilan Eropah. Rafizi balik dan berkhidmat dengan Petronas. Saya ni ahli parlimen. Rafizi adalah speech writer saya. Orang yang banyak saya berkongsi untuk saya kemudiannya perform di parlimen. Rafizi kemudian dilantik ketua eksekutif pejabat penasihat ekonomi Datuk Si Anwar. Kemudian bertanding di parlimen pandan hubungan kami sangat akrab seperti adik dan abang. Saya tidak akan izinkan hanya kerana parti yang membenarkan proses pemilihan untuk bertanding yang ada hanya satu jawatan mencarikan hubungan silaturahmi saya antara saya dengan Rafizi. Saya tak akan benarkan. Saudara nak lagakan, kalau ada yang nak lagakan dan api-apikan, silakan. Itu tidak akan mengubah rasa hormat saya dan sayang saya kepada saudara Rafizi. Dia telah terpilih sebagai timbalan, dia ada tugas besar. Datuk Cianoh memikul tugas lebih besar. Rafizi juga ada tanggungjawab yang cukup besar. Barisan baru juga akan memimpin tanggungjawab besar. Kalau kita boleh gembeling kekuatan bersama, yakinlah pilihan raya ini akan menjadi milik kita juga. Ya. Dalam. Kalau ada batu api itu, kita ingatkan pemilihan parti dah selesai. Kalau ada yang buat syarahan dalam Facebook dia, konon dia dah popular. Apa nak heret kalau ada bantahan kepada polis dan ROS yang melantik vendor presiden dan Setiausaha agung. Yang melantik auditor presiden dan Setiausaha agung. Ini fitnah terbesar kalau ada di kalangan kita yang percaya. Siapa yang melantik JPP? Siapa lantik JPP? JPP dilantik oleh ahli Majlis Pimpinan Pusat berasaskan ketetapan perlembagaan parti. Perlembagaan parti kata kalau nak buat pilihan raya parti, MPP boleh melantik JPP. MPP telah melantik Dr. Zaleha, Dr. Zaleha telah mencadangkan jawatan kuasanya. MPP terima dan mereka bekerja. Siapa lantik JPP? Majlis Pimpinan Pusat. Bukan Presiden, bukan Setiausaha Agung. Pemilihan berjalan. Kemudian ada bantahan. Banyak mana? 1,800. Mana kita tahu JPP bagi tahu kepada MPP. Bantahan berkaitan disiplin. Datuk Ahmad Kasim, pengurusi disiplin. Jawab bantahan berkaitan pelanggaran etika pemilihan panel rayuan JPP bantahan berkaitan dengan keraguan undi JPP kata kami tak ada kepakaran kami lantik auditor siapa lantik auditor? JPP lantik auditor bukan presiden, bukan setiausaha agung <Sing> kalau ada sampai buat siarannya dengan senang hati tanpa rasa bersalah kita bagi amaran kepada watak ini kalau nak jadi watak pembencah belah dalam parti Kita akan lakukan tindakan yang sewajarnya Apa guna menabur fitnah Untuk membangkitkan kemarahan sesama kita Semua masih hidup lagi Pengurusi JPP masih hidup Timbalan masih hidup Pergi tanya Keputusan siapa Sebab itu saudara tujuannya apa kalau menang kami dalam pemilihan Ini akan umbi sokong kami Tapi kalau kalah Itu campur tangan presiden Tak kejahat namanya Saudara Yang terakhir Tok Mat yang terakhir sungguh Saya minta izin Yang terakhir merupakan harapan saya Harapan saya Pertama saya nak ajak kita semua ambil pendekatan keadilan sebagai satu pasukan padu dengan setiap pemimpin atas dan bawah dan anggota memainkan peranan untuk bergerak maju tangkas ke hadapan move forward Yang kedua saya percaya Dato' Sianu ada peranan besar sebagai presiden sahabat saya Rafizi ada peranan besar sebagai timbalan tujuannya adalah untuk masuk menang pilihan raya menjadi parti terkuat dan calon terbaik sebagai perdana menteri ialah datuk sri anwar ibrahim boleh kita setuju boleh kita setuju kalau setuju tolong bangun saya nak tengok tolong bangun tolong bangun JPP tak biar bangun lah. Saya pun dengan lawyer tak biar bangun. Tolong bangun. Bahawa kita bersetuju jika kita masuk pilihan raya dengan tekad menang dan rakyat bagi mandat calon Perdana Menteri kita untuk kita angkat ialah Anwar Ibrahim. Setuju? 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 Reformasi. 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 Sila duduk. Saya juga nak mohon maaf atas kekurangan penganjuran Kongres bagi pihak seluruh pasukan Kongres, saudara Hadi, saudara Tama, saudara Zura, saudara Zara dan semua setiap kerja yang telah berhempas pulas mengatur Kongres. Saya bagi pihak mereka mohon maaf atas kekurangan sepanjang penganjuran kongres sebagai setiausaha agung sejak tahun 2010 kemudian saya berehat sekejap tahun 2012 saya dilantik balik 2014 sehingga sekarang 2022 saya Saifuddin Nasution Ismail memohon 10 jari minta maaf kepada semua anggota parti di atas khilaf dan kesalahan saya selama ini terutama kepada Presiden Kas Presiden Dr. Azizah semua rakan-rakan pimpinan saya Saifuddin Nasution sayangkan keadilan saya mahu ukhwah dan silaturahmi sesama kita terikat kukuh saya juga mahu untuk kita melangkah masuk pelan raya sebagai parti yang kuat berat sama di pikul ringan sama di jinjing bulat buluh kerana bulat air kerana pembuluh bulat manusia kerana muafakat Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh waalaikumsalam wa waikum salam wa